Bertemu kembali Lentasan Berita edisi 1269. Saya Zawaz Yusof dan antara papala utama. Selamatkah empat ahli parlimen GRS? Belia Muflis perlu dibantu langkah ke depan. Perikatan Nasional Denhaka Masa untuk berubah berhentilah tunggang agama Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bekas Menteri Undang-Undang Datuk Seri Wan Junaidi Tuanku Jaafar berkata, empat ahli parlimen Sabah yang meninggalkan bersatu tidak perlu mengosongkan kerusi mereka kerana sudah keluar parti pada awal Oktober lalu sebelum pertandingan pada pilihan raya umum ke-15. Saya ingin membuat penjelasan mengenai empat ahli parlimen GRS yang tidak perlu mengosongkan kerusi mereka berdasarkan sumber yang boleh dipercayai keempat-empat ahli parlimen bersatu ini sudah meletak jawatan dalam parti pada awal Oktober iaitu sebelum PRU ke-15. Jika itu situasinya, saya bersetuju dengan peguam perlembagaan Datuk Tengku Fuad Tengku Ahmad yang mana akta anti-empat parti tidak terkesan kepada mereka, katanya dalam satu kenyataan bersama Tengku Fuad Kelbaring. Tengku Fuad adalah penasihat undang-undang Kerajaan Sabah sementara Wan Junaidi ialah menteri yang menyelia kelulusan undang-undang anti lompat parti yang diluluskan Ogos lalu. Wan Junaidi dan Fuad berpendapat bahawa keahlian empat ahli parlimen itu berakhir pada awal Oktober sebelum pilihan raya umum berlangsung. Maknanya empat wakil rakyat GRS itu tidak melanggar akta anti lompat parti menurut mereka. Empat ahli parlimen GRS itu ialah Armizan Ali Papar, Khairul Firdaus Akhbar Khan, Batu Sapi, Jenadin Yasin Ranau dan Mat Bali Musa Sipitang. Pada 10 Disember lalu, pengerusi GRS yang juga Ketua Menteri Sabah, Datuk Seri Panglima Haji Ji Nur, mengumumkan bahawa semua Ahli Parlimen Bersatu Sabah, kecuali Ahli Parlimen Beluran, Datuk Seri Ronald Kiandi, akan keluar parti. Sebelum itu, GRS berikrar memberi sokongan kepada Perdana Menteri, Datuk Seri Anwar Ibrahim. Pada 11 Disember lalu, Tengku Fuad berkata empat ahli parlimen GRS itu tidak melanggar perkara 49A Perlembagaan Persekutuan kerana mereka bertanding sebagai calon GRS pada pilihan raya umum ke-15 dan bukannya calon Perikatan Nasional PN atau Bersatu. Bagaimanapun Presiden Bersatu Tan Sri Mahyadi Mak Yassin dalam kenyataannya pada ahad lalu kedudukan empat ahli parlimen bersatu yang bertanding menggunakan logo GRS dalam pilihan raya umum ke-15 akan ditentukan berdasarkan undang-undang anti-lempak parti di bawah perkara 49A Perlembagaan Persekutuan. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Undang-Undang dan Reformasi Institusi, Datuk Seri Azalina Osman Saim menegaskan pihaknya perlu menunggu laporan rasmi daripada Jabatan Peguam Negara berhubung status empat Ahli Parlimen Bersatu Sabah yang mengumumkan keluar parti baru-baru ini. Beliau berkata ini kerana keputusan muktamad mengenai perkara itu terletak kepada Speaker Dewan Rakyat berdasarkan perkara 49A Perlembagaan Persekutuan. Saya perlu tunggu laporan rasmi dan pandangan Undang undang daripada Jabatan Peguam Negara. Kedua, saya rasa dalam perkara 49A, Perlembagaan Persekutuan Keputusan Muktamad adalah terletak kepada Speaker dalam masa 21 hari selepas notis diberikan kepada beliau katanya dipetik beberapa media. Sama ada empat ahli parlimen tersebut melanggar perkara 49A atau tidak yang jelas mereka tiada kesetiaan kepada Presiden Bersatu. Itulah balasan dunia kepada pemimpin yang mendambakan kuasa sehingga sanggup menikam rakan sendiri setelah diselamatkan. Selamatkan oleh Pakatan Harapan pada pilihan raya umum ke-14 yang lalu. Walaupun Perikatan Nasional menang 73 kerusi campur satu, Allah Subhanahu SWT tidak meredakan kejayaan mutlak kepada Mahyadin. Penyokong sendiri sudah bertempiaran lari. Menteri Belia dan Sukan KBS Hanah Yoh menolak amalan masa lalu bahawa hanya ahli politik Melayu yang boleh menjaga orang Islam atau hanya ahli politik Cina yang boleh menjaga orang Cina pemikiran seperti itu mesti dihentikan kerana tahun sekarang adalah 2022 dan kerajaan perpaduan perlu memastikan semua wakil rakyat yang mendapat mandat daripada rakyat akan berkhidmat untuk kebaikan semua katanya tindakan beliau menggunakan peruntukan ahli parlimen Segambut sebanyak 29950 ringgit untuk membeli van jenazah bagi Masjid Al Imam Al Ghazali membuktikan pendiriannya katanya beliau buta warna kulit sebagai ahli parlimen sebagai wakil rakyat khidmat harus diberi kepada semua pihak secara keseluruhan. Laju Hanayuh melaksanakan tanggungjawab sebaik saja beliau dilantik untuk menyandang jawatan seringkali diberi kepada kaum lelaki itu. Kali terakhir jawatan berkenaan dipegang oleh wanita ialah pada tahun 2004-2008 iaitu Datuk Seri Azalina Osman Said. Antara langkah awal yang jadi prioriti dan akan dilaksanakan oleh KBS ialah untuk menangani isu golongan belia yang berdepan masalah muflis. Katanya KBS akan berangka inisiatif bagi membantu belia terlibat keluar daripada status tersebut. Masa pandemik, ramai belia menjadi muflis pada usia muda dan tak ada jalan keluar. Jadi saya mahu guna infra KBS akan membantu golongan belia yang tidak dapat membantu diri mereka sendiri sekarang. Kalau usia 22 tahun hmm. sudah bankrupt, yeah. bagaimana bagaimana mereka akan berkahwin, membeli rumah, hmm. memberikan jaminan kepada anak mereka. Yeah. Katanya, menerusi video yang turut dimuat naik di Twitter miliknya, Hana berkata beliau sedang mendapatkan data untuk mengenal pasti cara terbaik membantu golongan ini yang memiliki bakat yang berlainan. Menurut beliau, program pendidikan teknikal dan latihan vocational TVET akan diperkasakan untuk membantu mereka. Kita nak bagi mereka latihan untuk membina bakat sehingga boleh bekerja tegasnya. Inilah waktu wakil rakyat yang diperlukan oleh Malaysia bagi membawa negara ini keluar daripada kemerungan kesan COVID-19. Menurut rekod Jabatan Insolvensi Malaysia, jumlah belia muflis dari tahun 2020 hingga Jun 2022 ialah seramai 10,137 orang. Kegagalan menguruskan pinjaman peribadi adalah punca utama kepada kes muflis di negara ini. Pada 6 Jun lalu, bekas Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata, kerajaan akan mengkaji semula undang-undang berkaitan kemuflisan atau kebankrapan dalam usaha membantu golongan muda yang berdepan dengan masalah tersebut. Katanya kerajaan pernah menaikkan nilai ambang kemuflisan daripada RM50,000 kepada RM100,000 dan menangguhkan tindakan undang-undang terhadap individu muflis yang terlibat pada 2020 semasa pandemik. Percayalah masa depan anak muda jadi agenda utama katanya di petik bernama namun di sebalik kata-kata manis Perdana Menteri ketika itu tidak ada langkah tuntas berikutnya bagi membantu golongan ini ini kerana lontaran isu yang mendesak itu tidak disambut oleh Menteri Belia dan Sukan ketika itu Timbalan Presiden Bersatu Datuk Seri Ahmad Faizal Azumu walaupun dalam keadaan pandemik Covid-19 tumpuan kepada sukan dilihat lebih diutamakan sedangkan isu belia menganggur dan muflis amat mendesak dan memberi kesan kepada ...pada lebih ramai belia. Kini, kementerian hendaklah memahami dan mensasarkan apa yang lebih penting, perut atau keseronokan anda. Apapun penyelesaian isu belia muflis harus ditangani menerusi kolaborasi beberapa kementerian secara holistik dan telus. Ini termasuk kementerian keuangan, ekonomi, pembangunan usahawan dan koperasi dan lain-lain. Timbalan Presiden PAS Datuk Seri Ustaz Tuan Ibrahim Tuan Man menafikan bahawa Perikatan Nasional menderhaka titah yang dipertuan Agung Al-Sultan Abdullah Rayatuddin Al-Mustafa Billah Shah. Menurut beliau, tindakan Perikatan Nasional itu adalah mendasarkan kepada keputusan dan dasar yang harus dipegang oleh parti-parti tersebut. Cuba kita akur bahawa baginda merupakan payung bagi negara kita. Mana-mana parti yang tak boleh membentuk kerajaan terpaksa diadakan perundingan. Beliau berkata demikian dalam Sembang Santai sepanjang pilihan raya kecil dan empat berdua Tioman di Bandar Baru Rompin baru-baru ini. Namun di sebalik kata-kata bahawa beliau menerima parti-parti boleh berunding untuk membentuk kerajaan, Tuan Ibrahim menyindir gabungan PHBN adalah satu keajaiban. Maka perundingan terbuka kepada parti-parti dan kita menyaksikan bagaimana perkara yang pelik. Ini antara 10 ajaib di dunia ini ya. Parti politik yang duduk serang UMNO sebagai musuh utama dia perompak penyamun, apa semua akhirnya join penyamun. Ini satu keputusan yang kita tak jangka bagaimana orang yang satu masa menyerang habis-habisan dalam kempennya Nur Anwar, Nur DAP bersumpah lagi wallahi, wabillahi, watallahi, sumpah macam-macam. Tiba-tiba apa yang berlaku mereka bentuk bersama kerajaan. Beliau menegaskan rakyat patut menolak gabungan PHBN. Tuan Ibrahim berkata demikian dalam program Sembang Santai Pilihan Raya Umum N42 Tioman Mofakat Rakyat eksklusif bersama Datuk Seri Tuan Ibrahim, Tuan bang, Untuk membuktikan pendiriannya itu benar belaka, Tuan Ibrahim mengimbas kembali rundingan antara Perikatan Nasional dan Barisan Nasional bagi membentuk kerajaan di peringkat persekutuan dan negeri-negeri dalam rangka mafakat ummah. Sebaliknya, kata Tuan Ibrahim, an akhirnya memilih untuk bersama Pakatan Harapan. Beliau mengambil contoh keberadaan PAS dalam Kerajaan Persekutuan Zaman Tan Sri Mahathir Mak Yassin dan Datuk Sri Ismail Sabri Yaakob. Kerajaan Pentadbiran berjalan baik walaupun berbeza parti-parti politik duduk dalam kementerian. Dalam masing-masing, tetapi kita bekerja dalam konteks kepentingan negara yang ini dapat kita buktikan selama hampir 30 bulan kita meneraju kerajaan bersama tegas beliau. Tuan Ibrahim menafikan partinya memperalatkan agama. Ia hanya sebagai panduan sahaja katanya kerana Islam mengajar perpaduan dan menganjurkan keharmonian semua kaum. Beliau mendakwa DAP ditolak kerana convenis membawa RUU 355 ke mahkamah 2 3 kali membangkitkan isu tulisan jawi dan bendera terbalik sekejap. Bukankah itu kerja gerakan yang mencabar hudud Kelantan sehingga sampai ke mahkamah persekutuan? Bukankah MCA dan gerakan yang begitu keras menentang pengenalan tulisan Jawi di sekolah Venakula sedangkan penasihat DAP Lim Kit Siang menyokongnya? Bukankah timbalan Menteri Pendidikan ketika itu yang turut mempromosikan pengenalan tulisan Jawi ialah Tio Ni Ching, Ahli Parlimen Pakatan Harapan yang mewakili DAP dari Kulai Johor? Adakah pemimpin DAP yang menterbalikkan bendera? Sebaliknya mengapa apabila PAS yang pernah mengkafirkan AMNO seperti dalam amanat Hadi bergabung dengan parti itu menerusi langkah syaratan ia okey dan bukan dianggap sebagai satu keajaiban yang buruk? Mengapa apabila Pakatan Harapan yang berlawan dengan UMNO BN sebelum pilihan raya umum ke-15 kemudian bekerjasama dengan gabungan tersebut tiba-tiba ia menjadi kerajaan zina satu keajaiban buruk dan sebagainya sedangkan ia bukan kerajaan pintu belakang atau tebu atap Kerajaan perpaduan ini hasil titah yang Deputan Agong Majlis Raja-Raja Melayu. Justeru terimalah hakikat bahawa Perikatan Nasional dan PAS termakan racun kebencian kaum yang dicipta mereka sendiri. Seperti yang dinaratifkan oleh Tuan Ibrahim. Secara mencatatkan bahawa cadangan untuk membentuk kerajaan perpaduan oleh yang Deputuan Agong diperlekeh di hadapan media oleh pengurusi Perikatan Nasional Tan Sri Mahyadi Mak Yassin. Terimalah natijah daripada keangkuhan pimpinan Perikatan Nasional itu sendiri sehingga kalian gagal berpeluang menjadi kerajaan justru jadilah pembangkang yang konstruktif. Bukannya merengek-rengek seolah-olah tidak pernah diberi peluang. Yang di-Pertuan Besar Negeri Sembilan, Dulia Maha Mulia Tuanku Muhris Ibni Almarhum, Tuanku Munawir, bagi pihak Raja-Raja Melayu menyeru kerajaan baru iaitu Pakatan Harapan dan semua sekutunya dalam kerajaan perpaduan untuk memupuk semangat kebersamaan atau spirit of togetherness kalangan rakyat Malaysia yang mempunyai pelbagai agama, bangsa dan budaya. Tuan Ku Mukhris bertitah demikian selaku pengendusi mesyuarat Majlis Raja-Raja ke-260 di Istana Negara pada 30 November lalu yang berbunyi begini. Beta berharap supaya tiada lagi pemimpin yang membangkitkan isu perkauman atau agama dengan tujuan untuk menghasut rakyat. Adakah Perikatan Nasional patuh kepada titah? Raja Pemerintah calon peringkatan nasional PAS bagi Dewan Undangan Negeri Tiuman yang kalah kepada AMNO Barisan Nasional Nur Idayu Hashim dalam ucapan terima kasih kepada pengundinya berkata saya ingin mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan jutaan terima kasih kepada semua petugas yang telah bekerja keras untuk memenangkan Islam dalam pilihan raya memenangkan peringkatan nasional pada pilihan raya kecil ini Kenyataan beliau jelas membawa maksud bahawa jika Perikatan Nasional menang pada pilihan raya kecil tersebut, makna yang menang ialah Islam. Sebaliknya apabila Perikatan Nasional kalah, maknanya yang kalah adalah Islam. Maksud ini dikuatkan dengan hujah Nur Idayu seterusnya. Kekalkan momentum kita untuk menangkan Islam dan moga terus istiqamah dalam perjuangan ini. Kenyataan beliau disudahi dengan perkataan takbir. Maknanya, mereka yang tidak memilih Perikatan Nasional adalah golongan yang mengalahkan Islam. Astagfirullahalazim. Keputusan kerusi Dewan Undangan Negeri Tioman memberi kemenangan kepada Barisan Nasional calonnya Datuk Seri Muhammad Johari Hussein. Calon Pakatan Harapan Menusi Parti Amanah Negara Amanah Muhammad Fadli Muhammad Ramli mengumumkan pendirian memberi laluan kepada calon Barisan Nasional pada pilihan raya tersebut susulan pembentukan Kerajaan Perpaduan Pakatan Harapan Barisan Nasional di Pahang. Kesemua calon yang bertanding pada pilihan raya kecil ciuman adalah Melayu Islam termasuk Osman Abu Bakar Pejuang dan Sulaiman Bakar Bebas Malangnya, Noh Idayu secara dangkal menyiratkan mereka semua adalah daripada kalangan yang bertindak untuk mengalahkan Islam. Ternyata ia satu kenyataan yang membangkitkan isu agama dengan tujuan untuk menghasut masyarakat bahawa mereka yang mengundi selain Perikatan Nasional bukan daripada kalangan yang mahu memberi kemenangan kepada Islam. Bukan hanya Noh Idayu ingkar titah raja pemerintah yang melarang perbuatan terkutuk itu. Malah kenyataan beliau ini merupakan bentuk takfiri baharu yang mengkafirkan sesiapa sahaja yang menentang calon yang diperadakan dilakukan oleh PAS. Sikap calon Perikatan Nasional Tiuman ini tidak mengherankan. Beliau hanya walak kepada kenyataan Presiden Partinya Tan Sri Abdul Hadi Awang yang katanya PAS menolak mudarat politik yang lebih besar dalam Pakatan Harapan. Ramai dalam kalangan PH yang tidak beriman atau berakidah dan bermoral berakhlak secara terbuka mengumpulkan kumpulan pemberi rasuah dan penerima rasuah. Katanya, Harakah Deli 15 September lalu. Seperti kata peribahasa Turki busuk ikan mula daripada kepala bertentangan dengan dakwaan pihak sebelah sana. Pakatan Harapan tidak mempunyai media yang berbayar dengan lumayan untuk bekerja demi menegakkan keadilan, perpaduan dan keharmonian pelbagai kaum di negara ini. Justru pimpinan Pakatan Harapan tidak boleh berdiam diri berhubung naratif yang berbahaya ini. Tiba masanya, Pakatan Harapan mempunyai pasukan cyber trooper yang mantap dan mampu menangkis dan menyerang balas naratif song sang yang berbahaya kepada negara. Pilihan raya negeri akan berlaku tidak lama lagi. Naratif song sang akan terus berlagu. Jika mahu selamatkan negara demi anak cucu, bertindaklah sekarang kerana masa tidak pernah menunggu. Tidak cukup jelaskah titah raja pemerintah negara? Ingat, rakyat sentiasa memerhati Teruskan bersama kami di Jom Channel dan lagi di jomchannel.net untuk mendapatkan berita politik tanah air. Saya Zafaz Yusof, terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Jumpa lagi.